perkembangan banjir di Melaka. 10 orang penduduk di Durian Tunggal yang dipindahkan ke pusat pemindahan sementara di Balai Raya Kampung Belimbing Dalam, Alor Gajah Melaka semalam dibenarkan pulang ke rumah masing-masing. Menurut Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Belisir APM Melaka, Lieutenant Colonel PA Effendi Ali, penduduk dibenarkan pulang berikutan banjir pulih dan selamat untuk pergerakan penduduk terjejas. Terdahulu, penduduk terpaksa dipindahkan berikutan air sungai melimpah bermula 4 petang semalam. Sementara itu, cuaca di seluruh negeri dilaporkan mendung dan hujan renyai di beberapa kawasan. Namun, sehingga kini tiada tanda menunjukkan paras air meningkat. Ini pula perkembangan banjir di Kampung Sungai Tepus di Bandar Baharu Kulim, Kedah. Jumlah penduduk terjejas di pusat pemindahan bertambah kepada 66 orang daripada 17 keluarga. Pegawai Angkatan Pertahanan Awam APM Kulim Bandar Baharu, Lieutenant PA Muhammad Fadil Fahmi Zaini berkata, kesemua penduduk masih ditempatkan di Sekolah Kebangsaan Sungai Kecil Ulu berikutan air belum surut sepenuhnya di kawasan kediaman mereka. Ketika ini, 3 lelaki kategori OKU dan 11 warga emas telah dipindahkan ke pusat pemindahan bagi memastikan keselamatan mereka terjamin. APM bersama agensi berkaitan terus memantau dari semasa ke semasa berikutan cuaca yang tidak menentu.